Hello, hi, assalamualaikum. Okay, Sarah. So, please share this video. Kalau hampa nak tengok ilmu free, tutorial free macam ni kan. Lupa silent handphone saya. Sekejapnya. Okay, hello, hi, hi. So, tengok Bella nak buat habis cepat sebab lagi Bella ada kerja lagi. Okay, hi, hi semua, hi. Please share this video, share, share, share. Bella nak ajak hampa cara create kening macam mana nak bagi nampak natural, apa semua, everything. Okay, lepas tu mana Bella punya base. Okay, ni base makeup Bella, Bella nak pakai sebelum makeup itu True Look means True Look Malaysia IG dia. Okay, tinted moisturizer. Hi, share ke? Okay, True Look ni function dia untuk tahankan makeup, untuk daily makeup pun sesuai, untuk orang kerja hari-hari pun sesuai, tak ada masalah. Macam mana nak dapatkan dia, boleh beli dekat IG. Hi, share. Thank you, thank you. So, kita pakai dulu base makeup kita ni. Okay. Hai. Siapa suka yang makeup natural-natural macam sweet-sweet sikit, bolehlah share. True Look dia tak buka agent lagi. Tapi siapa nak beli, kena beli dekat HQ dia. Dekat Facebook pun ada Kak B. Tag Kak B je. Kak B deep mah. Kak B, Kak B lah. Kak B munculkan diri, ada orang nak beli True Look ni. Okay, hai hai semua. Okay, tengok betul-betul eh Bella nak tunjuk kat hampa macam mana Bella nak make up, daily make up. Bukan ni, bukan daily make up tau. Dia macam lebih kurang macam sweet-sweet natural sikit. Okay, tengok Bella nak buat kening. Part kening, part shading. You all suka kan part shading, part shading hidung macam mana, mancung, everything kan. Okay. Hai semua, hai. Yang ni Bella pakai dari Aura Lens. Okay, haa, baik pilih lah majemah sebentar. Tidur macam ni. Okay, Bella pakai celak daripada apa? Cyber Color, kod Grey Brown. Okay, kejap. Plastik dia pun kod tak habis lagi. Okay, Cyber Color, kod Grey Brown. Haa, nah. Dia brand Cyber Color, boleh beli kat mana? Dekat Sasa. Dia memang best lah. You all tengok Bella lukis kening eh. Eh, kenapa tak naik ni? Ya Allah. Okay. Sekejap eh. Tiny dah pun. Sekejap nak. Okay. Grey brown. Okay lah. Okay, so kita tengok betul-betul Bella nak lukis kening. Bella suka sikat dulu. Ha, sikat dulu, lepas tu lukis kening. Ikut suka, setengah orang suka start dengan foundation dulu. Ada yang suka start dengan kening dulu, ada yang suka start part mata dulu, ikut suka. Bella suka dekat kening dulu. Ha, dia ada kelebihan, ada kekurangan untuk kening ni. Dan juga ada juga foundation, ada kelebihan, ada kekurangan dia. Ha, biasalah tak sempurna. Kan? Okay, tengok Bella Creek. Macam mana nak lukis kening nampak natural. So, tengok kat sini betul-betul nah. Okay, share, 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 share this video. Thank you so much siapa yang share tu. Terima kasih banyak-banyak. Okay, ni kening Bella. Okay, so Bella akan mulakan di bahagian bawah ni. Okay, ni part kening kita di bahagian atas. So, lukis bawah ni, make sure kening jangan tekan. Eh, celak jangan tekan. Jangan terlampau tumpul. Tak boleh tau. Sebab kalau tumpul, dia akan mengakibatkan cincan. Lepas tu dia, macam mana nak cakap kampung lah. Dia kembang. Allah, connection weak pula. Okay. Ah, connection weak. Kejap, kita tunggu dia okay sikit. Okay, yang ni grey brown ni dia berharga RM21 je. Kalau ada diskaun, beli satu pun cuma satu. Tapi rasa ni kat Sasa lah dah tak ada diskaun dah rasanya. Okay, lukis macam ni. Ha, kita pergi dekat. Ha, macam ni.
Ha, macam tu. Okey, kita buat bingkai dia dahulu. Hampa dengar betul-betul ni. Ha, harap-harap cukup jelas dah bila perjelas kan. Okey, ha ni. Part bahagian depan ni. Okey. Ikut balik. Okey. Okey, bahagian atas sini. Ikut balik. So kalau kening tu nipih, kena tebaikan sikit. Kalau kening dia macam dah besar, tolong kecilkan sikit lah. Janganlah besar sangat. Okay. Satu lagi tips kening. Dia okay. Contoh kening, kalau kita buat macam kita macam bagi pacak macam tu, jangan sebab dia akan mengakibatkan muka kita akan nampak garang. Okay, ni bagi dia macam curve sikit, dia macam dia turun sikit tu. Ha, gini. Ha, macam tu. Lukis bingkai dahulu. Okay. Ha, slang utara ni nak pergi Terengganu ni. Ha, cakap utara lah. Harap student faham. Okay, lukis bingkai lu antara satu sama lain. Belah tak ni. Sambil nak buat belah ni, tengoklah belah ni. InsyaAllah center. Tak kalut. Okay. Okay, dah lukis macam ni bingkai dia. Okay, macam mana tips nak bagi sama kening. Okay, contoh belah ni dah buat siap. Tolong tengok belah ni. Dah nak buat? Tengok belah yang siap tu. InsyaAllah center. Okay, kita warna. Warna sampai hilang yang nampak skin-skin kita tu. Kalau kulit-kulit putih tu. Ha, warna bagi habis. Okay, warna bagi habis. Okay, part depan Bella suka warna sini je. Okay. Okay, ambil brush dia. Okay, sikat, done. Bahagian depan tolak naik atas. Okay, sikat dahulu. Sebab kita tak conceal lagi. Kalau kita conceal lagi cantik lah. Macam ni je, senang je. InsyaAllah, kalau ada buat practice. Sebab tu bila kata share video ni. Lepas tu kalau nak buat nanti, ha, tengok. Tengok sendiri, nah. Okay, kejap. Bahagian depan ni hati-hati. Jangan bagi peta and then cincan nanti. Okay. Okay. Warna balik sebelah lagi. Bella nak tunjuk kat hangpa ni. Share this video. Okay. Tengok ni. Kan. Okay. Tolak naik atas. Okay. Warna lagi. Ni tak siap lagi. Okay. Tengok ya. Ni tak center lagi. Bukan tak center. Kita tak conceal. Tak nampak kemas lagi lah. Sebab kita conceal. Conceal tu apa? Concealer. Okay. Sebab so, ramai yang suka Bella punya kening. So kita tengok Bella bagi tunjuk free hari ni. Sebab so, tu Bella tak share. Ha. Share. Thank you ya. Siapa yang share, love you. Okay, contohlah kening tebal. Okay, bayangkanlah Bella kening tebal sampai ada bulu-bulu yang lebih bahagian ni. Mai sini nak habar. Step yang sama. Cuma kalau ada bulu kening bawah-bawah ni, tolonglah makan dalam dia. Ha, macam tu. So, bulu yang kening yang lebih-lebih tu, biar pergi kat dia. Kita, sebab kita akan tutup dengan concealer. Amboi. Faham tak? Okay, so concealer. Bella pakai yang NYX Cosmetics punya concealer dia. Ambil bawah ni. Okay. Ikutlah, ada setengah orang suka foundation dulu mula. Ada setengah orang suka dengan mata dulu. Bella suka dengan part kening dahulu. Sebab siap kening apa semua, insyaAllah kita buat dengan kita pakai yang foundation ke mata ke dengan senang hati. Tak gaduh nak otak kening. Okay. Share this video. Siapa suka video free tutorial ni. Love. Okay. Tapi harap macam concealer pun ada juga tips dia. Tak boleh terlampau tebal, tak boleh terlampau nipis. Kalau nipis memang tak nampak kening, bentuk kening tu. Sebab dia sikit sangat. Okay, Bella conceal balik. Oh, yang ni terlebih tebal pula ni. Tak apa, kita blend dia bagi balik. Okay.
Ha, tu je. Nampak tak kening Bella? Nampak tak? Ni Bella tunjuk free ni kat hampa. Kening. Okay. Cantik kan? So, setiap semua dia ada tersendiri skill dia. Dia ada cara dia sendiri. Semua-mua tak sama, okay? Kening dia, dia ada skill-skill hebat dia sendiri, kekurangan dia sendiri, semua ada. Okay, sebab itulah kena join lain skill, lain mua, macam tu. Okay. Okay, bila dah conceal dah dua-dua ni. Kening kesayangan ku ni. Okay. Cak! Okay, lawa dah. Ni bila tunjuk free, so tak paduh buat pembarih. Dah macam ni dah settle. Okay, nampak cikgu, terima kasih. Okay, dah pakai concealer tu, tolonglah. Sekatakan concealer ni. Janganlah tak sekata pula. Sebab apa? Kalau tak sekata, sekejap lagi. Haa, tu dia Shelfie nampak memutih je kat kening sekejap lagi. Okay, sekatakan dia dulu. Okay, Bella suka pakai blend pakai tangan lah. Okay. Nampak sayang mua, thank you for share. Okay. Sekatakan bahagian part concealer ni. Okay, sekata dia tolak-tolak naik atas ni. Ha. Oh, orang putih mana pula dah duk komen tu. Tak usah duk komen orang putih ingat eh. Sekejap Kedah je. Keluar basah Kedah je Nina. Okay. So, bila suka ambil brush lah. Kita blend-blend dia balik. Bagi dia segak kan. Sana. Man, mana brush saya ni? Dia saja lah suka melarikan diri. Tak apa. Okay. Bila suka peratakan balik kening ni. Ha, macam ni. Okay. Nampak tak kening? Ha, kita bagi ilmu tau ni. Sebab tu bila kata share, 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 share. Ha, orang putih mana pula duk komen bawah tu. Orang faham dah kok. Bahasa Kedah kok. Tak faham tak maaf nah. Okay. Kami tak mahu cakap orang putih sebab kita terabuk. Ha, okay. Okay, kita bila nak ratakan kening dulu bawah ni. Concealer ni nak bagi nampak natural balik. Okay. Suka makeup ni, share makeup ni sebab bila buat tak over tau. InsyaAllah ada rezeki bila buat Bollywood. Nantilah. Okay. Tada, dah siap ada kini eye. Yeah, okay. So kita masuk part mata. Tengok sini nah. Okay, Bella nak pakai base mata. Set. Okay. Kita pakai base mata. Oh, sapu dengan tangan ni. Okay. Base mata pakai segak-segak gitu. Okay. Base mata ni dia untuk apa? Dia untuk tahankan eyeshadow. Dia untuk tahankan eyeshadow kita. Untuk terangkan lagi color-color eyeshadow tu. So yang ni Bella pakai yang UD punya. Boleh beli dekat Sephora. Urban Decay. Macam Coco kata Sephora. Foundation. Tau. Hormat tak? Glamour Coco lah ni no. Kami tak kenal sampai kenal dah. Kenal dah Facebook je lah. Okay. Tak tahu Mak Saleh mana dia komen ke orang mana pun komen. Bella tak perasan lah dia duduk komen tau situ. Okay, so kita nak pakai eyeshadow. Sebab Bella nak buatkan makeup-makeup more natural. So, Bella akan pakaikan colour yang ni. Morphe Palette C daripada Farha Azman. Ya, Morphe Palette original. Harga dia RM160. So, kita pakai eyeshadow. Kita bubur dekat kelopak mata macam ni. Okay, Bella ambil colour orange lembut dulu. Okay. Okay. So, blend. Eyeshadow ni dia kena rajin blend je. Hampa tak mahu, hampa malas nak blend. Ha, terima lah akibat dia. Blend eyeshadow pekat semangkuk. Okay. Oh, tu
lah glamour Coco tu. Bella tak tahu ke apa. Oh, Bella tengok dia yang ke foundation tu dengan a loss on me. Apa tahu dia kata tu. Yang tu je. Bella jangan kacau dia kan. Hidup dia. Okay. So macam ni. Okay. Kita blend macam ni dulu. Kita Bella ambil colour orange lembut tau. Okay, so kita blend. Blend, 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 blend. Okay. Hai, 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 cuy, cuy. Hai, hai, Aini, kan? Tengok, Ana. Share this video. Ogi tak share. Balik, Chris nanti sebab Bella nak buat makeup paling simple dimple gitu. Okay. So, kita kena blend dia bagi colour tu nampak smooth tau. Nampak soft je. Jangan nampak terlampau pekat sangat. Kan? Kalau hampa masuk kelas Bella, hampa akan tahu lagi lebih detail. Okay. So, Bella nak pakai tangan ni. Bella ambil colour merah. Next pink sikit. Oh, sini. Ha, kita letak kat situ. Okay. Itulah, Kak Bella kena cepat-cepat sebab sekejap Kak Bella ada highlight juga sekejap. Okay. Kita blend. Blend, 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 blend. Hai, eyeshadow je nama Mopi. Okay. Kita blend, blend. Kita blend macam ni. So, kalau untuk kelopak mata untuk lebih besar, siapa yang mata sepet tu, kena blend sampai atas lah. Dia si ke dalam tau. Oh, China mana pula dah masuk tu. Thank you ah for watching ah. Thank you ah. I love you, love you ah. Okay. Kita letakkan ini dulu. Ini colour cream sikit Bella letak cream matte tau. Bella buat colour, Bella create yang ni makeup dia macam sweet-sweet sikit. Lepas tu dia ke natural lah. Dia tak heavy kan. Sebab orang kita ni tak semualah suka makeup yang heavy-heavy kan. Bollywood style punya. Yang ni makeup sweet-sweet je. Okay. Ha, okay. Ha, sarat lagi ada yang buat rajin-rajin. So kita nak dapatkan difference sikit. Untuk mata kita, kita letak colour coklat gelap lah. Di bahagian hujung ni. Okay, untuk nampakkan tone eyeshadow tu. Okay, Bella letak kat sini je. Hai Ila. Hai Dori. Ya, yeah, siapa mata sepet kena dalam. Kena blend C ke dalam. C ke dalam tu macam mana? Macam ni. Ha, gitu. Okay, boleh. InsyaAllah kita, Bella ada barang drugstore punya. Kita akan try. So, esok kita akan try barang makeup murah-murah. Kita buat live kat hampa-hampa tengok. Nah. Dia makeup barang ni tak perlu barang yang branded-branded. Okay? Dia murah pun boleh. Tak ada masalah. Kalau murah, janji skill tu mantap. Tu dia. Okay? Kita create sikit di bahagian hujung ni. Okay. Blend je. Makeup ni dia kepada blend. So, macam ni natural-natural. Natural ikut nak letak glitter ke? Hampa nak tengok Bella letak glitter ke tak mau? Kalau hampa nak Bella letak glitter, Bella nak ke glitter. Tapi glitter ni dia jadi tak natural dah lah. Ikutlah kalau hampa nak Bella pakai. Esok ada live lagi. Tapi esok buat live, buat live lain pula. Buat makeup lain pula. Okay. So, kita try letak ni punya Uberdecay punya shining lah. Tapi dia tak over tau. Shining dia macam tu je. Nah, ini Uberdecay punya apa dia? Moonlight. Apa ni? Space Cowboy. Okay, untuk shining-shining je. Dia tak over shining dia. Okay. Okay, macam ni okay lah kot. Jangan duk heavy-heavy sangat. Okay. Pulang balik. Apa yang penting kita nak pakai eyeliner. Okay, eyeliner
Yang ni bila letak macam shining-shining tu je. Tak letak macam glitter lebih-lebih hard macam tu. Dia letak macam ni je. Okay, Bella guna eyeliner daripada Maybelline Hyper Sharp. Ni, serious best. Try lah weh. Harga dia RM21 macam tu lah. Okay. Oh, Bella kena pakai cermin sat lah. Okay, sat nak. Bella nak pakai eyeliner. Okay, Bella nak pakai eyeliner. Okay, so sebelah lagi. Sat nak. Bella suka start daripada ekor dulu. Okay, Bella suka starting daripada ekor dulu. Tu tak baik. Sana duduk tengah buat eyeliner. Eyeliner kena tarik nak mata. Lampak tak tarik sekejap lagi redak-redak 1000 kat mata hampa. Okay. Okay, bila pakai eyeliner dah. Okay. Dah pakai eyeliner. Bella pakai celak hitam dalam mata sini. Okay, untuk kesan lebih cantik lah. Belak bawah dia kita buat natural je. Okay, ni celak hitam Maybelline. Okay, Bella letak atas bulu mata ni. Bawah dia tu. Kena letak ya sebab kalau letak lagi cantik. Oh, nampak pekat. Mata dia lawa je. Okay. Ya, dekat Sephora. Share this video. Rugilah tak share. Hilang kat wall. Apa lagi? Kalau nak tengok, kena suruh balik. Okay. So, kita nak pakai foundation. Okay, hari ni bila nak pakai foundation super daripada Okaya Foundation tau. Memang famous Okaya Foundation ni. Dia jenis cream. Dia macam kentut powder tau. So, untung cantik. Tekstur dia yang tengok. Okay. Cantik. Besar kedabok. Besar kedabok tu besar sangat-sangat. Kira macam tahan lama. Sesuai. SPF 30. Okay. So. Nampak tak tekstur dia cantik. Wangi. Ya Allah. Wanginya. Kami suka tau sebab dia ringan. Okay. Okay. Kita buat macam tu. Weh, serius lah best foundation ni. Bella pun kalau macam nak keluar kan. Macam nak nak pi biasa-biasa tu. Ha, pakai ni je. Senang. Sebab apa? Dia ringan sangat-sangat. Mana dah dapat foundation tu? Page dia Okaya, Okaya Malaysia. Ha, dia memang famous lah. Besar. Wangi, serius. Tekstur dia ringan. Masuk dengan kulit kita lah. So, kita kena blend. Okay. Alhamdulillah, main okey dalam malam ni. Bahagianya. Ni yang sayang ni. Boy. Okay. Okay, bila nak blend. Blend. Weh, gebunya. Suka. Lah. Bukan. Dia smooth lah. Serius, dia ringan gila weh. Sebab memang bila pakai, betul orang tanya. Orang tanya Bella. Kak Bella ni. Pakai apa ni dia kata. Muka gebunya. Okay. Kita nak blend sikit. Sekejap kita kita sekatakan dia. Kita akan tonekan color dia ni. Okay, best lah weh. Serius. Ada paste dia Okaya Malaysia weh. Harga dia RM89 sahaja. Ha, ambil tahan besar ke dapur dia punya ni. Dia punya. Okey, ni kotak dia. Okey, ni kotak dia. Okaya harga dia RM89 Semenanjung and Sarawak RM99. Ha, tu je. Bestnya. Sukalah. Wangi pula tu.
Setengah foundation kan dia tak macam wangi sangat kan. Yang ni wangi, sirih wangi. Aduh, bu, sukanya. Okay, itu plan. Sukalah. Oh, gebunya. Ni abang kata amboi sayang, segoknya sayang. Okay. So, kita akan pakai span lah. Bella suka pakai span lagi. Okay. Kita dab, dab, dab. Bebas lah weh. Ha. Okay. Harga dia RM89. So boleh beli dekat page Okaya Malaysia. Mana ejek Okaya? Okaya. Ha, nama apa Okaya? Memang kaya foundation dia ni. SPF 30 tinggi weh. Ui, gebunya. Sukalah. Rogi yang pun tak beli weh. Ha ni Bella try, Bella dah test kan. Bella tunjuk kat hangpa. Ha, hangpa ambil lah, beli. Kan. Oh, sebab dia cream to powder tau. Dia macam dah ada foundation, ada bedak sekali. Ha, 2 in 1. Serius beh. Kalau hangpa pakai ni, hangpa akan repeat. Ha, glamour nampak tak? Oh, lawanya. So, tone dia pun okey, tak cerah sangat. Sama dengan tangan. Ha, tu. Ha, tu dia. Lain teruk pun okey, kok belo okey, tak ada connection weak ke apa, okey je. Okey. Clear je dia tak naik connection weak apa pun. Cah, lawanya. Okey. Lepas tu Bella nak pakai concealer untuk bawah mata. Bella nak pakai ni, Bella nak pakai NARS lah. Okey, Bella pakai sikit-sikit je tutup mata-mata burung hantu Bella ni. Okey. Okay, so kita akan dab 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 dab. Dab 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 dab. Oh, rasa macam, hai, saya Siti Nahliza. Hari ni Siti nak tunjukkan makeup kepada anda. Tu je. Ampun, buat dah gagal merah. Okay. Tak ada, dia satu kod je. Masuk semua kulit, insyaAllah. Okay, apa yang beza dia? Kalau contoh foundation tu dah cerah, apa carilah bedak yang colour gelap sikit untuk naturalkan dia. Apa janganlah pakai bedak yang cerah. Ni foundation dah cerah, apa pakai bedak cerah bila tu dia putih-putih gamak. Tu je. Tak ada. Okay. Ni foundation dia Okaya besar. Ha, ni tangan Bella. Ha, ni dia. Ambil. Ha, tu je. Hana. Besar, wangi, serius wangi. Ni kalau anak cium ni, mama wanginya mama. Okay. Okay, cantik je, okay. So, kita nak part shading pula. Kita akan shadingkan pipi kita yang gemuk-gemuk ni kita nak bagi kurus sikit. Okay, shading. Bella suka guna mama shading. Bahama mama shading. Kan? Beli dekat mana? Dekat. Bella beli dekat Sasa. Harga dia RM74 sahaja. Okay, kita tengok shading eh. Ha, itulah. Kan? Tahan lama lah. Rugi lah hampa tak beli Okaya foundation. Ni Bella pakai foundation dia tau. Oh, macam NARS lah gebu. Amboi. Segak lah. Puji-puji niri. Kan? Kan? Oops. Thank you, Tri. Allah tak ada baca. Okay. So, di shading. Okay. Bella suka ambil shading mama ni. Okay, tengok part shading Bella. Bella suka. Okay, ni nampak telinga atas. Okay. So, shading di bahagian sini. Okay. La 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 la. Shading, shading. Okay, shading. Haa, macam ni. Haa, macam ni. Utara mari. Haa, bampak tu je. Haa, shading lah. Bella tak suka over sangat shading tau. Just light-light je. Okay. Tu dah nampak kurus dah. Serius best. Okaya memang smooth, ringan. Ringan. Hampa tengoklah sendiri, ringan lah. Okay. Okay, nampak je shading Bella.
Okay, so sebelah ni juga. Okay, ni telinga atas and then kat sini. Shading hati-hati. Jangan shading sampai ke sini. Sekejap lagi muka jadi gitu. Oh, tu dia. Orang pun belajar shading kat siapa ni? Tu je. Aku tengok live live makeup by Bella tu di shading sampai situ. Oh, jangan shading sampai sini saja. Ha. Bawah pada tulang pipi nah. Okey, naik sampai kat atas. Oh, tu je. Tak kira abang ajak pergi Tesco pun nah. Yang segok yang je pergi Tesco. Tesco je. Oh, Allah. Okey, tu shading. Okay, just light macam ni. Kami buat awal lagi sebab tadi kami ada plan. Bukan, kami ada plan, kami ada rancangan lagi sekejap lagi. Oh, kan? So, kita nak shading hidung. Oh, nak pergi tinggi cari dia cerita. Okay, shading hidung. Bila suka starting daripada part bahagian tengah ni. Okay, tolak naik atas. Oh, tu dia. Karina Kapoor lah sekejap lagi. Dilhe tumhara. Ha, tu dia. Okay. Shading. Okay. Shading sebelah lagi. Okay, shading. Ha, tu dia. Nak nampak ada batang hidung. Nak nampak cacak ada. Ha, nak nampak tinggi dah. Ha, tu dia. Ui, macam glow condition kau. Kau rasa aku mana? Apa tengok ke mana tu dia. Tadi main kat limau je kat ripat tadi ni. Ha. Lo jadilah kat limau buk-buk sikit. Okay, letak, Bella suka letak eyeshadow yang colour matte. Warna putih ke, krim ke di bahagian tulang pipi tengah ni. Okay. Ha, tu dia. No. Bella dah buat berapa minit for you all. Kat sini dia tak tulis tau. So, habang kat Bella. Bella dah buat berapa lama dah ni? Masa Bella ni? So, kita nak pakai blusher. Bella suka pakai blusher daripada Fred Boy. Beli kat Sasa nah. Harga dia. Lupalah. Berapa. Tapi makeup blusher dia cantik. Okay. Blusher dia matte tau. Okaya. Bella pakai foundation Okaya. Hui, segak lah. Standing foundation yang mahal-mahal tu. Hak 200, 100 lebih tu. Lawa. Oh, 30 minit dah. Okey lah, makeup natural sweet-sweet. Okey, Okasha St. Rose. Suka merah-merah di bahagian hidung. Okey. Oh, sejuknya. Sorry lah. I sesama sikit. Sejuk lah. Okasha St. Rose pula lah. Jepun. Sejuk sekarang ni. Okay. So, part bawah mata kita tak buat. Cantik dah? Sweet dah? Jujur. Aku make up aku yang puji sendiri. Sorry lah. Sorry dah. Dia memang ada perasaan feeling tu. Okay. So, part bawah mata kita nak pakai colour. Kita nak pakai celak putih lah. Sebab kita kan nak buat make up natural. Sweet. Okay. Ni NYX, celak putih dia. NYX Cosmetic. Hampa suka panggil NYX kan? Okay, kita panggil NYX lah. Okay, ni celak putih. Okay, tips. Kalau untuk yang bermata sepet, yang mata kecil-kecil tu, better pakai celak warna putih lah. Dia akan kelihatan lebih besar mata tu. Okay. Kalau pakai celak hitam, dia akan sempitkan mata. Okay. Ni. Ya Allah, terang eloknya. Pergi belilah harga RM26 je. Dekat Sephora. Okay, nanti Bella masuk stok. Ha, apa beli kat Bella. Pun senang. Okay. So. Kita nak pakai bawah mata. Hampa boleh masuk Raja Lawak. Terima kasih. Okay, so kita nak naturalkan bawah mata. Kita akan bubuh colour coklat lah. Kan,
kata nak make up sui-sui. Mana boleh over-over. Terdia. Okay. Ha, berkala coklat orang segak lah pun. Dia aku yang make up, aku yang buji. Ya Allah, Bella. Buat hang ni. Mengarut lah hang ni. Ya. Okay. Orang tak buji, aku yang buji diri sendiri. Nampak tak? Okay. Ah, bubuh macam tu. Ha, tu dia. Set je live ni setengah jam je. Share this video. Thank you so much pada yang share. I love you. Okay, macam ni je. Okay. Double. Macam tu je. Ha, tu dia. Kami nak pakai bulu mata cipta. Okay, Bella pakai Alice 8190. Fabric kami 7154, nampak 48. Satu lagi kalau nak beli yang ni mahal sikit kod ni. Kod dia 2884. Oh, hat ni dia cantik lagi lah. Tapi dah kita nak pergi buat simple-simple ni. Kan, kita make up, kita bubuh Alice. Yang kod biasa dah lah. Kod 8190 ni kira standard dah lah kan. Suka nak make up ni. Senang je. Ampun ni setengah jam je Bella live ni. Oh, tunggu nak pakai bulu merah dengan bulu mata je. Okay. Dah nak habis dah. Ha, Bella tunjuk dari A kat Ampun. Ampun tengok sendiri. Tak kena look merah lagi. Sabar lah, Seth. Ampun kalut lah, Seth. Tak nak pakai bulu mata lu ni. Baru nampak cetoh sikit. Tak pakai nampak macam simple sangat. So, pakailah. Kalau ampun tak mahu, pakailah mascara ikut suka. Tak, ikut suka ampun lah. Kami suka pakai bulu mata. Bila kita pakai bulu mata tu, dia akan nampak kelainan sikit dalam makeup kita tu. Muih dulu. Tak salah dah dah bubuh-bubuh gam letak tu. Ui. Lepas tu letak-letak tak center habis shadow. Okay. Pakai letak tu tengah. Letak tengah-tengah ya. Yeah. Weh lawa lah serif foundation ni. Ya Allah smoothnya muka kami. Oh segak lah. Allah sorry. Saya terpuji diri sendiri nampaknya. Okay. Serius best weh. Kalau ada kawan kami, hilang dengan Haya tu lagi gila lah live main. Tak ada kerja, tak boleh duduk dengan mereka, tak ada kerja. Kerja nak nyanyi je duduk dengan mereka rekod ni. Tu je, ya Allah. Tu dia bulu mata cik tu. Thank you, Syekh. Ya Allah, terima kasih lah apa Syekh. Taruh. Thank you so much. Terima kasih lah, Syekh. Kalau pun duduk kat ni, kau Bella sayang apa dah tau. Ni ilmu free. Bella nak share kat hampa. Hampa dia tanya, Kak Bella lukis ke ni macam mana? Kak Bella pakai blusher macam mana? Kak Bella pakai foundation macam mana? Ha, ni dia. Tunjuk dah ni, tengok lah. Ha, tu dia. Kan? Tujuh. Nah, sekali buat live sekali dengar Bella pop pack aja. Ha. Taklah hampa mengantuk. Ni lagi Bella tunjuk makeup. Tak tahuan apa, habis apa benda. Saya orang kata, Dini tunjuk live makeup apa, sengap, mengantuk. Oh. Ha, ni biarlah biasalah mulut tu pop pack ceria sikit. Kan. Lagi kalau Bella tak detek, Bella sengak buat pekok. Ampa tanya pun buat pekok, buat tak nampak. Ampa kata boring tengok live cik Bella ni. Pop pack. Sambil pop pack, kita ajak. Kita bagi tahu. Hak mana betul, hak mana salah kan. Ya ke? Hai adik, adik tengok makcik ke? Makcik jual karipap glamour ke? Tapi memang betul lah, Bella asal seorang pembuat karipap frozen. Hampa percaya tak? Hampa nak apa? Karipap pusing, cucuk badak. Ha? Apa badak pun ada.
Kan? So, lepas tu, Bella dah serius bahagian makeup ni. Bella tinggal lah badak Bella tu dengan curry puff. So, Bella fokus makeup. Ha. Asai pembuat curry puff pusing, okay? Curry puff pusing. Ha, pagi-pagi, 4-5 pagi nak mangkit dah. Goreng-goreng curry puff. Okay, ingatlah Bella pakai foundation daripada Okaya. Ha, ni dia Okaya foundation. Memang cantik, memang smooth. Ha, nah, bagi dekat sikit. Smoothnya. Serius. Hampa tengok kat sini kan, biar macam putih macam tu. Eh, putih pun nampak macam flawless je kan, tapi kat dilap lagi lawa. Serius. Mai tengok tu saya. Yang ni Kak Bella tak pakai, dia macam glitter biasa-biasa je. Dia bukan jenis pekat tau. Okay. Oh, share. Ugilah tak share. InsyaAllah esok Bella full umum hadiah followers menang Morphe Palette. Untuk kaki share, kaki komen, and kaki like Bella punya post lah. Okay, Bella akan umum esok insyaAllah. Sana Bella nak kena setting bulu mata ni. Ha, boleh mekap kahwin Bella buat, tapi Bella buat kat Kedah saja. Kena main mekap kat Bella. Bella tak pergi rumah orang dah, tak larang nak. Perut dah okey besar, larang nak jalan. Main kat Bella lah. Okay, kita dah pakai bulu mata. Bella rasa macam tak center lah bulu ni. Okay. Okay, dah siap di dalam sendu yang teramat. Aku lihat senda yang berlabu. Oh, betul tak tajuk dia, lirik dia. Dan malam lepas layan, kanku aku di sini bersama. Okay, so kita nak pakai maskara. Okay, kita pakai maskara. Okay, kita pakai maskara. Oi, aku buat live ni. Boleh. Sekejap, tutup balik. Sekejap, takut menatang hak hujan-hujan tu masuk dalam studio. Adik Erin lah. Aku salam ho tu dia. My dog. Geng-geng ingat kami ni. Hello. Okay, tips nak pakai apa-apa maskara. Tolong pakai start daripada bawah macam ni. Haa, tu je. Apa selalu pakai ZZ tau dah. Okay. Ya Allah, terima kasih. Oh, selengkut. Selengkut. Terima kasih. Selengkut semua orang dah kan. Bella pregnant nak masuk 6 bulan dah. 7 bulan tak boleh naik petrobang dah. Sebab tu Bella tak pergi Sabah Sarawak. Takut lagi nenek tu beranak tak petrobang tu dia. Okay. Macam Bila, Dolly gitu. Bella makeup kami ni. Okay. Tak boleh. Tak lakak. Okay, like page Okaya Malaysia untuk dapatkan foundation tu. Boleh apa follow page tu lah. Ha, tu dia. Dah lah sikit-sikit ni. Bella kalau berubah bulu mata cukup geram. Kan. Cik. Serigok kau weh? Serigok ke? Serigok gila. Oh, dah ada serigok gila pula. Ya Allah. So, kita nak pakai lipsticks. Lipstick apa? Disebabkan color-color natural. So, kita pakai color-color natural lah. Mana Rizkin? Ni Rizkin. Ok,
Okay, Bella nak pakai Torquias Tanika. Torquias, Torquias Tanica, Torquias Tanica, Tanica, Okay, yang ni boleh dapatkan dekat Reskin Official. Colour dia lembut nah. Wangi gitu. Terima kasih dah nak siap dah, Beda. Okay, foundation cantik, mulus, gebu, eye daripada Okaya Foundation. Page dia Okaya Malaysia. Alamak, connection weak lah pula. Tapi bagus lah, connection weak. Tengah kat nak habis dah, tak apa. Rogi lah, segok-segok connection ni. Sekejap, bagi dia center balik. Bagi dia okey lah. Okey, dah siap dah. Macam Hindustan lah. Macam ni Hindustan. Thank you very much. This is Muaya. Di belakang saya ni adik Erin. Nampak tak? Mereka ni my rayu rendah lagi. Okay, saya foundation week lah. Tak ya, lip liner dah. Okay, dah siap. So, Bella nak tunjuk kat hampa. Glowing makeup spray. Okay, daripada Glowing Spray by FK. Nah, mai bila tunjuk kat hampa nah. Ya Allah, wangi. Tak tahu nak habis lah. Wangi-wangi ni ya. Wangi serius. Serius wangi. Saat kita tunggu dia okey sikit. Kita nak spray. Okay. So bila macam nak letak dulu lah sebab aku nak spray lain. Sebab aku nak show you. Okay, dah elok dah. Okay, tengok lah. Bella nak spray Glowing Makeup Spray ni by FK ni. Okay, untuk setting lock kita punya foundation wig pula. Lock kita punya makeup. Tadi Dr. Kun tengok nak siap komen, baru komen mascara apa colour combo. Thank you for sharing, cantik. Face sharing cantik sangat. Bella, makeup cepat tapi meletup lawannya. Terima kasih, pecah spender. Oh, okay. Kau lupa tak? Alah, connection week lah pula. Tapi Alhamdulillah lah dia connection kat Nabi. Okay, tengok Bella nak spray. Oh, wangi tau. Wanginya. Bella dah spray. Ui, bunga apa ni? Okay, dah siap dah makeup kami. Tolong cakap. Bella, kena adik boleh. Cantiknya cantik. Bella, nanti bagi list. Nanti Bella akan senaraikan di atas-atas itu, okay? Muka kat Bella macam Nabila Chicken. Sebijik sangat. Terima kasih. Macam-macam artis lah. Macam cerita apa ada. Kan? Macam-macam glowing dan segaknya, ya Allah. Dia best. Dia lagi pecah minyak, lagi best. Sekejap lagi. Okay, Glowing by FK, serius wangi sagi, dia lagi pecah minyak, lagi best. Okay, memang syok nah. Hampa try, hampa kena try. Okay, hampa tu try. Mana aku punya ni? Segok-segok ni sayang lah nak. Tak tahu nak pergi mana. Tak boleh. Mana yang nak bawa? Kan saya baby mai. Oh, baby mai. Dia sumpah. Oh, tak apa lagi. Kan apa ada? Untuk ni. Kau yang kata dia nak makeup kat Bella? Lepas tu ni nak makeup. Tak kira makeup. Okay. Oh, connection week pula dah. Tak apalah, baby kat dia. Okay, so Bella habis dah makeup Bella. Connection week. Okay. Glowing makeup spray lawa. Nampak glowing gitu. Mewah connection week pula weh. Okay. Cantiknya glowing tu. Glowing. Macam mandul langsung. Mandul tak kaki pun nampak badan. Badan ada cutting lah. Okay. Dah siap dah. Itulah tak jelas. Kak Bella baru naik connection week.
Okey, sekejap lagi Bella ni balik lah. Kita letak dulu. Bye.